Baik, kita mulakan Suratul A'raf mulai ayat 160. Suratul A'raf ayat 160. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa qata'nahu, dan telah kami bagikan akan mereka. Dan telah kami bagikan akan mereka. Isnata asyrota, 12. Isnatai asyrota, 12. Asbaton, suku. Asbaton, suku-suku. Umaman, sebagai umat-umat. Wa auhayna, dan telah kami wahyukan. Ila Musa, kepada Musa. Di waktu. Istasqahu, telah minta air ia akannya. telah minta air ia akannya. Qaumuhu, oleh kaumnya. Bahwa idrib, pukullah oleh engkau. Bi'asoka, dengan tongkat engkau. Al-hajaro, akan batu. Fanbajazat, maka telah terpancar ia. Minhu, daripadanya. Isnata asyrota, 12. Isnata asyrota, 12. Ainan, mata air. Qad, sesungguhnya. Alima, telah mengetahui ia. Kullu unasin, kullu oleh tiap-tiap. Unasin, manusia. Mashrobahum, tempat minum mereka. Wa zalalna, dan telah kami naungkan. Dan telah kami naungkan alaihim, atas mereka. Al-ghamam, akan awan. Wa anzalna, dan telah kami turunkan. Alaihim, atas mereka. Manna, sejenis manisan.
wassalwa, dan sejenis burung puyuh. Yang baru masuk ayat 160 ya, dekat-dekat akhir. Kulu, makanlah olehmu, min thayyibat, daripada yang baik-baik. Ma, akan apa yang razaqnakum, telah kami rezekikan akan kamu. Telah kami rezekikan akan kamu. Wama, dan tiada zolamuna, telah menzalimi mereka akan kami. Telah menzalimi mereka akan kami. Walakin, dan tetapi, kanu, adalah mereka, anfusahum, diri-diri mereka, yazlimun, mereka zalimi. Baik, saya masuk mula ayat 160. Wa qata'nahum isnatai asyrata asbaton, dan telah kami bahagikan akan mereka 12 suku-suku, atau bracket keluarga. Mereka ni siapa? Mereka ni ialah Bani Israel. Bani Israel, siapa Israel? Israel tu Nabi Yakub. Bani itu anak-anak. Jadi, Bani Israel ini mana anak-anak Israel, anak Nabi Yakub. Nabi Yakub ada 12 orang anak. Jadi, tiap-tiap anak ni sudah berkeluarga. Dan berkeluarga berkembang. Lalu jadilah 12 suku. Daripada 12 anak ni, jadi 12 suku. Sebab itu, Yahudi sekarang ini, itu adalah keturunan daripada Israel, iaitu Nabi Yakub. Dan Israel ini, ataupun bangsa Israel ini, mereka ada 12 suku. Yahudi, nama Yahudi ini adalah salah satu suku saja daripada anak Nabi, daripada anak Nabi Yakub. Yahuda jadi Yahudi. Sebenarnya dia satu suku, tapi oleh kerana Yahuda ni keluarga dia yang teramai atau yang paling membiak, maka dikatakan sebagai keluarga besar. Lalu keluarga-keluarga yang kecil ni kadang mendakwa dirinya, dia kata kami Yahudi. Akhirnya puak-puak yang lain mengaku dia Yahudi. Sampai agama pun mereka namakan Yahudi. Jadi sebenarnya banyak, Bani Quraizah, Bani Nadir, Bani Qunaiqa. Jadi Yahudi ni salah satu daripada suku. Jadi terbagilah kepada 4 suku atau 4 keluarga, umaman jadi umat-umat yang berkembang. Wa auhayna,
Dan telah kami wahyukan ila Musa, kepada Musa, izis tasqahu qaumuhu, di waktu telah minta air ia akannya oleh kaumnya. Ya, kaumnya minta air. Ya, ketika itu mereka berada di padang teh. Padang teh ini nama saja teh, bukan pokok teh. Padang jarak, padang terkukuh. Ya. Kisahnya, setelah mereka keluar daripada Mesir, dah menyeberangi lautan, Firaun pun dah ditenggelamkan. Jadi mereka meneruskan perjalanan, ya, tak tahu arah ke mana. Tetapi yang Allah perintahkan, ya, engkau perangilah kaum ini, yaitu, ya, kita, ya, kita sebut sebagai, ya, Syria sekarang ni, ya, Syria. Ya. Jadi pada masa itu, ya, Allah suruh perangi kaum tu, tapi mereka tak nak perangi. Sedangkan Allah janjikan menang dan kau akan dapat duduk sini. Ya. Nah, kaumnya tak nak memerangi. Dia suruh Musa dengan Harun, saya, engkau lah Musa dan Harun, kau pergi perang. Ya, berbukulah Nabi Musa. Lalu Nabi Musa pun bawalah diri. Bawa diri, tak tahu nak ke mana pergi. Kaumnya pun ikut juga. Tak ada tujuan lah. Sebab tujuannya Tuhan dah bagi tanah. Ya. Mereka tak nak, ya, duduk situ, tak nak memerangi kaum itu. Ya, akhirnya mereka mengembara di tengah lapangan padang pasir yang tak tahu mana ujung. Kehabisan makanan dan minuman, bayangkan. Ya. Jadi, ya, Allah telah, ya, menyuruh Nabi Musa, ya, untuk apa? Kerana kaumnya minta air dengan Nabi Musa. Jadi Nabi Musa mintakan pada Allah, Allah pun mewahyukan kepada Musa, anidrib bi asakal hajar, ya, bahawa pukullah oleh engkau dengan tongkat engkau akan batu. Mana suruh pukulkan batu. Batu ni tengah padang pasir, ya, ada batu besar, pukul pan bajazat min husnata asyrata aina, maka telah terpancar ia daripadanya 12 mata air. Bayangkanlah di tengah lapangan, ya, padang pasir yang panas tu, ya, keluar air daripada, ya, batu itu, terpancar mata air mengalir. Ya, bukankah ini satu nikmat yang Allah telah berikan kepada Bani Israel? Ya. Dan kalau kita tengok pada perbuatan Islam, ya, yang mereka mengaku perbuatan Islam, tapi sebenarnya, ya, nampak ayat-ayat mereka main tebuk-tebuk, mengaruh-ngaruh, ya. Jadi orang awam ni yang tak tahu tentang terjemah, ya, mereka ikut je lah, amalkan ni. Ya, besok lain kali kalau ada orang-orang mengajar ayat-ayat, suruh amalkan tu, amalkan ni. Kalau Quran, tengok surah dia, ayat dia, tengok terjemahan dia, ya. Jangan main ambil, ya. Sebenarnya kadang tak ada kena-mengena tafsirannya dengan itu. Itu dikatakan mereka mengambil Quran dengan ra'yi. Ra'yi ni maknanya gunakan tafsiran akal. Atau bahasa lain, logik. Ikut logik. Contohnya, bila ada batu karang, engkau bacalah ayat ni, idrib bi'asakal hajar. Pasal ada batu, maka batu karang. Nampak tak? Ya? Bila ada batu karang. Jadi macam ni namanya tafsir logik. Jangan ikut macam ni, rusak. Sebab Quran turun bukan kerana untuk itu. Ya? Tengok, kalau orang suruh amalkan ayat tu, ayat ni, ini selalu perbuatan Islam. Tengok terjemahan dia. Jangan terus amalkan. Kita dah belajar terjemahan ni. Tengok terjemahan dia. Ya? Sebab, ya, tafsirannya bukan untuk itu. Ya? Dia hanya mengambil makna logik saja. Sebab ada batu, kata batu karang. Sebab aja manis, untuk pemanis. Ya, untuk pengasih, sebab pengasih, katanya ini ayat pengasih. Itu namanya ikut logik. Ya, jangan turut sangat. Nanti kita, ya, merosakkan kedudukan ayat ni.
Ya, satu. Yang kedua, ya, ia akan jadi sihir kepada kita. Jadi Quran tu jadi sihir. Sebab syaitan ni, dia memang nak gunakan, ya, supaya kita salah guna. Bila salah guna, jadi sihir lah. Itu suka syaitan. Kita memutarbelitkan tujuan. Itu kerja syaitan macam tu lah. Ya. Orang awamnya, ini Quran. Ini bagus ni Quran. Orang awamnya macam tu. Jadi jangan main bagus saja. Tengok terjemahan dia. Ya. Baik, kemudian sambungan lagi. Ayat ini. Qad alima kullu unasim masyrabahum. Sesungguhnya telah mengetahui. Ya. Oleh tiap-tiap manusia akan tempat minum mereka. Mana manusia yang ada pada masa itu atau suku-suku mereka, ya, tahulah tempat mereka nak mengambil air. Dia mengalir, terpancar 12 mata air menjadi anak sungai 12. Jadi masing-masing, ya, suku dah boleh mengambil air daripada alirannya sendiri. Ini berlaku zaman Nabi Musa AS. Ya. Selain daripada itu kan tengah panas. Mana ada kemah, mana ada pokok. Tengah padang pasir. Ya, tak betul mereka mati kekeringan. Wa zallalna alaihimul ghamam. Dan telah kami naungkan atas mereka akan awan. Ya, tiba-tiba awan mega. Tak beralih. Selama 40 tahun awan tu. Ya, tak beralih awan tu. Macam kita duduk bawah pokok. Redup, ya. Macam tu. Ya. Awan tu menutupi Bani Israel daripada kepanasan matahari selama 40 tahun. Ya. Wa anzalna alaihimul manna wa salwa. Makanan tak ada. Ya, Allah telah turunkan ke atas mereka manna. Manna ni sejenis manisan. Sebab manisan kan membawa kepada kita punya kekuatan. Kalau kita dah kurang gula, menggigil, pengsan, ya. Sebab badan kurang gula, ya. Jadi manna ni sejenis manisan. Ya, pagi-pagi dah ambil, macam kita ibarat apa? Salji, kita cedok pagi. Macam tu, ya. Manisan tu. Wasalwa, dan juga sejenis burung puyuh. Burung ni ia membiak. Jadi burung ni protein, jadi pentinglah untuk, ya, manusia makan. Ya. Jadi burung tak payah bela. Banyak burung macam burung, ya, kita katakan apa, burung puyuh. Kan burung puyuh sampai sekarang pun jadi satu industri. Dulu burung ni dianggap sebagai burung liar, tapi sekarang dah jadi satu ternakan. Ya. Dan dagingnya sedap. Ya. Ini burung puyuh. Jadi siapa nama salwa, lebih kurang burung puyuh lah. Ya. Kalau nama salwa. Ya. Wakulu, dan makanlah olehmu min thayyibat, daripada yang baik-baik, ma razaqnakum, apa yang telah kami rezekikan akan kamu. Wa ma zalamuna, dan tiada telah menzalimi mereka akan kami, walakin, dan tetapi, kanu adalah mereka, anfusahum, diri-diri mereka, yazlimun, mereka zalimi. Allah tidak zalimi mereka, tapi mereka menzalimi diri mereka sendiri. Allah dah bagi tempat, ya, untuk mereka duduk di tempat tu. Ya. Tapi syaratnya mereka perangi, tapi mereka tak nak. Ya, mereka telah menzalimi diri mereka sendiri. Ya, Allah tidak berlaku zalim. Ya, tapi mereka yang menzalimi diri mereka sendiri. Ya. Itu pun, ya, beruntung kerana adanya Nabi mereka, iaitu Nabi Musa AS dan bersama Nabi Harun. Ya, sekiranya mereka tidak, ya, bersama dengan nabinya, sudah tentulah pada adatnya, dah tak makan, tak minum, tak ada tempat bernaung. Jawabnya mereka semua mati kekeringan. Nak meneruskan perjalanan jauh, nak patah balik jauh, dua-dua membawa padah. Tapi inilah yang dikatakan Allah telah memberi nikmat kepada Bani Israel. Ya Bani Israel, azkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Kan ayat-ayat yang disebutkan dalam Quran. Ya, wahai Bani Israel, ya,
Ingatlah olehmu akan nikmatku yang aku telah beri nikmat ke atas kamu. Hanya ceritanya. Nikmat ni, mana ada bangsa lain dapat? Ya, tak ada. Tapi Bani Israel pernah dapat keistimewaan selama 40 tahun. Ya. Air ada di tengah padang pasir. Makan ada. Ya, manisan ada. Ya. Baik, sambung lagi. Waiz dan ingatlah di waktu. Qila telah dikatakan ia. Lahum kepada mereka. Uskunu tinggallah olehmu. Tinggallah olehmu hazi ini al-qaryah negeri. Wakulu dan makanlah olehmu minha daripadanya. Haitsu di mana-mana. Syi'tum telah berkendak kamu. Wakulu dan katakanlah olehmu. Hittatun kata minta ampun. Hittatun kata minta ampun. Wadkhulu dan masuklah olehmu al-baba akan pintu ini. Sujadan keadaan sujud. Naghfir kami ampunkan. Lakum bagi kamu. Khotiatikum akan kesalahan-kesalahan kamu. Sanazidu bakal kami tambah. Al-muhsinin akan orang-orang yang buat baik. Ayat 162 sambung. Farsalna maka telah kami kirimkan sorry, silap. Fabaddalna bukan farsalna, sorry. Fabaddalna yang bawah tu farsalna. Fabaddalna maka telah menukarkan ia. Allazina oleh orang-orang yang zalamu telah zalim mereka. Minhum daripada mereka. Kaulan akan perkataan. Ghaira selain. Allazi yang qila telah dikatakan ia. Baru farsalna. Farsalna maka telah kami kirimkan.
alaihim atas mereka rijzan kotoran dalam braket azab minas sama daripada langit bima dengan sebab apa yang kanu adalah mereka yazlimun mereka zalimi baik, saya semula daripada ayat 161 ya. Waiz dan ingatlah di waktu qila telah dikatakan ia lahum kepada mereka uskunu tinggallah olehmu hazil qaryah ya, tinggallah olehmu ya ini negeri. Mana di negeri ini? Ceritanya bahawa ya setelah 40 tahun mereka berada di padang pasir itu ya, Nabi Musa pun diceritakan dah wafat ya, Nabi Harun pun dah wafat ya. Maka ia ada seorang nabi ya, seorang nabi yang membawa nabi lain ya, Bani Israel juga, yang membawa mereka keluar daripada padang pasir itu untuk menuju ke Baitul Maqdis. Ini dikatakan Korea ni, Hazil Korea. Ya, ke Baitul Maqdis. Dibawalah ya suku Sakat ni semua. Ya, tak tahu berapa ribu. Ramainya. Ya, hijrah pergi ke Baitul Maqdis ya. Wakulu dan makanlah olehmu minha daripadanya hai susitum di mana-mana telah berkendak kamu. Mana kat sana nanti kamu boleh makan macam-macam. Itu bahasa dia. Kalau ya di di tengah padang pasir tu mereka hanya makan manna dan salwa, itu makanan, tak ada makanan lain. Ya. Nanti dah sampai Baitul Maqdis bolehlah makan macam-macam. Itu maksudnya. Ya. Waqulu hittatun dan katalah olehmu kata minta ampun. Hittatun ni katanya bahasa Yahudi. Ya, kalau kita ya bahasa macam kita sebut astagfirullah. Astagfirullah tu, tapi bahasa Yahudi tu hittatun. Ya. Itu hittatun ni bahasa Yahudi, dia kata minta ampun. Ya, kalau kita sebut astagfirullah, ya. Jadi dalam perjalanan nak pergi ke Baitul Maqdis tu, ya diperintahkan supaya banyak zikirnya astagfirullah. Itu bahasa Arabnya astagfirullah. Dia bahasa Yahudinya ialah ya hittatun. Ya, hittatun. Jadi ya mereka diperintahkan supaya mengatakan kata hittatun sambil berjalan. Macam kita astagfirullah banyakkan istighfar. Macam tu ya. Wadkhulul baba sujadan dan masuklah olehmu akan pintu ini keadaan sujud. Sujud ni bukan sujud sembahyang ya. Sujud ni sujud hormat. Jadi kita nak masuk negara orang, kita tak boleh cekak pinggang, sombong. Ya. Kita kena hormat, rendah diri. Itu sujadan. Macam kita keluar negara, ya dekat immigration tu, kita kan bodoh ya. Buat bodoh ya. Kan? Kalau kita ya buat sombong, keras, ya, cakap besar, jawabnya tak dapat masuklah negeri itu.
Ya, ibaratnya macam tu. Ya, itu namanya sujadan. Maknanya kena merendah diri. Jadi nak masuk negeri orang ada pintu dia. Bukan sembarang masuk. Ya, ada pintu dia. Jadi ya masuk juga kerana kita ni orang luar, ya, maka kita kena keadaan merendah diri. Kena hormat dengan undang-undang negara mereka. Ya, sebab tak sama dengan negara kita. Mungkin negara kita boleh buat macam yang kita buat. Kat sana tak boleh. Jadi macam itulah contohnya. Itu dikatakan sujadan. Naghfir lakum khati'atikum. Kami ampunkan bagi kamu akan kesalahan-kesalahan kamu. Ya, dengan itu Allah akan ampunkan kesalahan-kesalahan kamu. Wa sanazidul muhsinin. Ya, bakal kami tambah akan orang-orang yang buat baik. Ya. Sambungan ayat ni, fabaddalal lazina zalamu minhum, maka telah menukarkan ia oleh orang-orang yang telah zalim mereka daripada mereka kaulan, akan perkataan ghairul ladzi qila lahum, ya, selain yang telah dikatakan ia kepada mereka. Yang diperintahkan apa? Suruh sebut hitotun, ya, tapi mereka sudah tukarkan, ya. Dia main-main lah, bahasanya dimain-mainkan. Allah perintahkan suruh sebut hitotun, ya, dia tukar. Ya, katanya mengikut tafsir, dia tukar apa tau? Cuba tulis hanun tota, hanun tota, bunyikan hin to tun. Bunyikan hin to tun. Ya. Yang diperintahkan tadi bunyikan tak ada nun, hit to tun. Tapi mereka, ya, tukar dengan perkataan hin to tun. Kan bunyi macam sama. Sekali kalau ramai-ramai itu kalau ada orang sebut hitotun, yang lain hintotun macam bunyi sama. Tapi Allah tahu mereka yang menukarkan tu yang main-main tadi. Ya. Apa makna hintotun yang ada nun tu? Gandum. Gandum lama tak makan. Gandum, macam itulah. Ya. Jadi, ya, mereka main-mainkan, padahal hitotun maknanya, ya, astagfirullah. Ya, ditukar. Ya. Lalu apa? Fa arsalna alaihim ridza minas sama. Ya, maka telah kami kirimkan atas mereka kotoran daripada langit. Kotoran ni mana azab, wabak. Diterangkan dalam tafsir ialah ta'un, ya. Ta'un ni, wabak ta'un ni, dia, ya, menyerang kepada mereka yang sebut hintotun. Nampak? Yang sebut hitotun tadi betul-betul tak kena. Ya. Tapi yang main-main tadi, dimainkan hintotun semua kena. Ya, ta'un. Tak tahu berapa ribu mati. Ya, ini wabak ni bawa mati. Ya. Berapa ribu mati, ya, yang main-mainkan kalimah tadi. Ya. Baik, ya. Dalam ayat ini kita ambil pengajaran, ya, pengajaran buat kita. Ya. Kalimah istighfar ini, ya, selain daripada dapat, ya, menghapuskan dosa, dia tu juga dapat meringankan, ya, bebanan-bebanan penderitaan kita. Sebab itu kalau sakit, paling baik zikir ialah, orang sakit, paling baik zikir ialah astagfirullah. Banyakkan astagfirullah. Ya. Sebab itu, ya, zikir itu boleh mengurangkan atau menghilangkan kita punya penderitaan. Ya. Contohnya ni, wabak ni turun, kan, wabak turun, tapi wabak ni boleh memilih orang yang sebut betul-betul dengan orang yang main-main. Sebab itu kalau itu saya kata kalau musim wabak,
di tempat kita lebihkan zikir astagfirullah tu lebih. Macam contoh selalu astagfirullah 3 kali lepas sembahyang, lepas solat. Kalau musim wabak, buat 100. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Buat 100. Ya. Ia dapat menghindarkan wabak. Sebab kisah ni kisah benar. Ya. Yang baca istighfar, yang tak baca istighfar, wabak tu kena kepada orang yang tak baca istighfar. Nampak? Ambil pengajaran tu. Ya. Allah turunkan atau kirimkan ke atas mereka, ya, yang dikatakan kotoran itu ialah wabak daripada langit. Dia yang ditafsirkan ialah, ya, ta'un, ya, mengenai mereka. Mati, ya, ramai yang mati. Kemudian, ya, bima kanu yazlimun, dengan sebab apa yang adalah mereka zalim. Ya, apa tak zalim, Allah suruh baca istighfar, dimain-mainkan. Ya. Itulah kisahnya. Ya. Baik, ya, kita teruskan pelajaran selanjutnya. Pelajaran sorof kita. Sampai tamrin ke berapa? Semak, ya, buat semakkan. Buka mic, ya. 18 dan 19, ya. Okay. Dan 19. 18 tak banyak dia punya contoh, ya, contohnya ada 2 saja. Jadi, ya, kita sambunglah dengan 19, ya. Jadi kita buat dulu yang 18 dulu. Ini tasrif multawi. Ingat, ya, tajuk-tajuk ni penting. Multawi, diulang-ulang. Multawi ni apa? Multawi ni melilit. Melilit. Maknanya apa yang dikatakan lilit? Huruf mu'tal yang kita sedang belajar ialah huruf mu'tal. Huruf mu'tal ni huruf lemah. Ya. Jadi, huruf lemah ni melilit huruf sahih. Contohnya, ya, perkataan, ya, yang dibagi contoh wahia. Wa tu huruf mu'tal, huruf lemah. Ya, huruf mu'tal lemah. Yang tinggal huruf sahih tengah-tengah. Tu nama multawi. Dia melilit. Huruf sahih dililit oleh huruf mu'tal. Contohnya, ya, wahya, ya, makna koyak. Wahya, yahi, wahyan, hila, tahi, wahin, mauhiyun, mauhan, mauhan, mihan, wuhiya, yuha. Sekarang tamrin, iaitu walia. Walia, mudhari'nya yali. Yali. Masdar wilayatan. Amar li saja, tinggal huruf sahih li. Huruf mu'tal ni hilang, tinggal huruf sahih li. Nahi la tali. Isim fa'il walin. Isim maf'ul mauliyun. Mauliyun. Makan maulan. Zaman maulan. Alat milan. Lan. Lam, ya, milan. Madi majhul wuliya. Wuliya. Mudhari' majhul yula. Yula. Itu makna memerintah. Nombor 2, makna berapi. Waria. Mudhari'nya waria yari. Masdar
Warian atau riatan. Amar. Amar. Ri. Tinggal ri saja. Nahi. Latari. Isim fa'il. Warin. Warin. Isim maf'ul. Mauriyun. Mauriyun. Makan. Mauran. Mauron. Zaman. Mauron. Alat. Miron. Madi majhul. Wuriya. Wuriya. Mudhari majhul. Yuro. Yuro. Oke, itu huruf bab multawi. Kemudian misal yang 19 ya, misal. Misal nih, kita nak kenal misal nih, huruf mu'talnya di awal. Tajuk-tajuk tu penting. Dia punya tajuk dia kenapa sebut milmus, misal, multawi, ya. Kita kena kenal. Jadi kalau misal, ya dia punya huruf mu'talnya di awal. Ya. Huruf mu'tal di awal. Okey, sekarang ni ya contoh wasuma yausumu wasamatan usum la tausum wasimun mausumun mausimun mausimun misamun wusima yusamu. Ya tamrin 1 wahuba. Wahuba mudhari'nya yau. Yauhubu. Yauhubu. Masdarnya wuhubatan. Wuhubatan. Amar uhub. Uhub. Nahi la tauhub. La tauhub. Isim fa'il wahibun. Isim fa'il wahibun. Isim maf'ul mauhubun. Mauhubun. Makan mauhibun. Zaman mauhibun. Alat mihabun. Madi majhul wuhiba. Ini baru madi majhul, wuhiba. Mudhari majhul yuhabu. Ya yuhabu. Okey, nombor 2. Itu makna takut. Nombor 2 rendah. Maknanya rendah. Wasura mudhari'nya yausuru, masdarnya wasarotan. Amar usur. Usur. Nahi la tausur. Isim fa'il. Isim fa'il wasirun. Salah ya tadi. Wasirun. Isim maf'ul mausurun. Makan mausirun. Zaman mausirun. Alat misarun. Madi majhul wusiro mudhari' majhul yusaru. Baik. Itu nombor 2 rendah. Ke nombor 3 makna teguh. Teguh. Wasuqa. Mudhari'nya
Yau suku. Masdarnya wasakotan. Amar usuk. Usuk, bukan sak, suk. Usuk. Nahi la tausuk. Isim fa'il wasikun. Wasikun. Dan depan-depan wasikun. Wasikun. Isim maf'ul mausukun. Makan mausikun. Zaman mausikun. Alat misakun. Madi majhul. Ya, wusiko. Mudhari majhul yusaku. Okey, itu nombor 3. Nombor 4 makna berat. Wahuma. Mudhari'nya yauhumu. Masdarnya wahomatan. Amar uhum. Nahi la tauhum. Tauhum. Isim fa'il wahimun. Wahimun. Isim maf'ul mauhumun. Makan mauhimun. Zaman sama mauhimun. Alat mihamun. Sama mihamun. Madi majhul wuhima. Mudhari' majhul yuhomu. Nombor 5 mana kotor. Wahusha. Mudhari'nya apa? Yauhushu. Masdarnya wahosyatan. Amarnya apa? Uhush. Nahinya la tauhush. Isim fa'il wahishun. Salah je tadi. Wahishun. Isim maf'ul mauhushun. Amar makan mauhishun. Zaman mauhishun. Alat mihosun. Madi majhul wuhisha. Mudhari' majhul yuhosu. Okey, satu lagi. Wajuza makna ringkas. Wajuza mudhari' yaujuzu. Masdarnya wajazatan. Amar ujuz. Nahi la taujuz. Isim fa'il dah banyak dah tak jadi-jadi ni. Macam mana dah banyak contoh tak jadi-jadi ni. Isim fa'il wajizun. Zun.
Isim maf'ul maujuzun. Makan. Maujizun zaman. Maujizun alat. Mijazun. Madi majhul. Ujiza. Mudhari majhul. Yujazu. Okey, satu makna untuk mengingatkan mengikut wazan ya. Makna sekarang kita bagi kotor yang nombor 5, kotor. Kalau madi apa? Kotor. Telah kotor, iya. Kalau mudhari ya kotor. Kalau masdar kotoran. Amar kotorlah oleh engkau. Nahi jangan kau kotor. Isim fa'il yang kotor. Isim maf'ul yang dikotori, kotorkan. Pun boleh. Makan tempat kotor. Zaman masa kotor. Alat kotor. Madi majhul telah dikotorkan ia. Mudhari majhul ia dikotorkan. Baik ya, untuk akan datang 20 dan 21, dua. Kenapa dua? Yang 20 ni tak payah buat, tapi salin saja satu. Sebab dia tak ada contoh. Jadi 20 salin saja yang dibagi. Yang ke-21 baru buat latihan. Ya. Yang 21 buat latihan. Ya, 20 nama ajwab, 21 namanya nakis. Dan hantar dalam grup, boleh tengok sendiri nanti dan boleh buat latihan. Ya. Jadi itu saja untuk hari ini. Ya, mudah-mudahan kita dapat manfaat dari pelajaran yang kita lalui. Ya. Okey, sama-sama. Sadaqallahul azim wa sadaq